Makannya dengan tangan. Oh, kenapa? Hah? Mau masuk Melayu kah? Pakaikan pelikat. Kenapa? Suruh potong kah? Pakai songkok. Mereka tidak mahu kelihatan seperti seorang pengkhianat bangsa. Dia pelik tau, khususnya di Malaysia. Benda ni dia sangat eksklusif kepada Islam saja. Kita kata dekat KL, dekat Selangor kan, cuba makan guna tangan dia. Cuba pakai kain pelikat. Cuba pakai songkok zaman 90-an. Apa yang akan berlaku? Confirm, mak bapak akan terus tegur. Apasal? Mau masuk Melayu kah? Betul kah? Tetapi tuan-tuan perempuan, mindset begini tak ada di Kelantan dengan Terengganu. Mindset begini hanya ada di tempat-tempat bandar-bandar besar macam ni. Di Kelantan dengan Terengganu, selamba je mereka pakai kain pelikat, mereka pakai singlet pagoda, mereka pergi dekat kedai makan, lepas tu ambil tempoyak, ambil budu, lepas tu duduk bersilat atas bangku makan guna tangan. Anak beranak boleh duduk melepak macam tu. Pemandangan begini biasa tak kita nampak dekat KL dengan Selangor? Confirm kalau kita nampak itu dari Kelantan dengan Terengganu. Confirm. Now, kenapa di Kelantan dengan Terengganu tak ada masalah? Kerana asimilasinya kuat. Mereka tak anggap itu pengkhianatan, tapi mereka rasa itu suatu penghormatan dapat berasimilasi. Mereka ada rasa penghormatan. Tetapi di sini, makannya dengan tangan. Oh, kenapa? Hah? Mau masuk Melayu kah? Pakaikan pelikat. Kenapa? Suruh potong kah? Pakai songkok. Mereka tak nampak songkok itu. Lebih dari itu, mereka tak nampak songkok itu juga sebagai satu pakaian kebangsaan kita. Mereka tak nampak pakai baju Melayu. Sebab itu sangat jarang akan nampak orang Cina pakai baju Melayu. Jangan kata pakai baju Melayu. Nak pakai baju Cina pun susah. Serius. Berapa kerap tuan-tuan perempuan, bukan tahun baru Cina, tuan-tuan perempuan akan nampak masyarakat Cina yang bukan Islam ni memakai pakai samfu. Jarang kan? Jarang. Kadang-kadang kami yang lepas masuk Islam lagi Cina daripada Cina. Sebab mula pakai, mula menghayati yang itu. Jadi mereka tak nak dikenali sebagai pengkhianat sebab mereka takut pengkhianatan. Oh, you pengkhianat bangsa. Sebenarnya pengkhianatan bangsa ni jauh lebih teruk kerana kalau di negara Cina, mereka yang disebut sebagai pengkhianat bangsa ini juga dipanggil sebagai anjing. Gelarannya tak berapa elok. Tengok, babi, anjing. Okey. Pengkhianat bangsa ini dulu dinisbahkan kepada orang Cina yang di China yang membantu Jepun. Pengkhianat bangsa. Dia macam juga kalau dalam bangsa Melayu kan, yang membantu British dan sebagainya, juga dikenali sebagai pengkhianat bangsa. Adakah itu sesuatu yang sangat elok? Tak. Bukan sahaja dia kena, tetapi turun-temurun dia juga. Oh, inilah keturunan pengkhianat bangsa. Tak ramai yang sanggup menghadapinya. Sebab itu saya kata tuan-tuan perempuan, apabila ada seorang ni memeluk Islam, kita tidak seharusnya melihat dia dari sudut, oh, alhamdulillah, dia memeluk Islam. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan juga kena melihat keberanian dia berhadapan dengan bangsa-bangsa dia yang akan memberikan pelbagai gelaran kepada dia. Dan di situ, support kita perlu ada pada mereka.